Terdapat juga pertanyaan berkaitan dengan kemasukan ke institusi pengajian awam dan institusi peringkat tertiary awam yang lain bagi tahun 2021. Untuk makluman, penjadualan semula peperiksaan awam ini tidak akan menjejaskan kemasukan murid ke institusi peringkat tertiary awam serta kemasukan murid ke institusi pengajian tinggi awam melalui sistem UPU online yang dikendalikan oleh Kementerian Pengajian Tinggi. Bagi pelajar program matrikulasi KPM dan pelajar Institut Pendidikan Guru IPG, mereka akan meneruskan pembelajaran secara dalam talian sepenuhnya dan melakukan ulang kaji kendiri sehingga 31 Disember 2020. Pelajar program matrikulasi KPM akan kembali semula ke kolej dan meneruskan program pada 4 Januari 2021. Ujian Malaysian University English Test atau MUET untuk pelajar matrikulasi yang dijadualkan pada 8 hingga 19 Disember 2020 akan ditangguhkan ke tahun 2021.